belajar sikit t-shirt printing. And macam yang saya cakap tadi, saya duduk kat rumah flat. And bila saya buat t-shirt printing dalam rumah flat yang sempit tu, macam ni lah gaya dia, kita susun. Kalau you pernah tengok tempat kilang t-shirt printing yang betul, dia ada table banyak yang susun. Yang saya punya tak, saya susun sendiri je. Atas kursi, atas sofa, atas dinding, atas lantai. So, macam ni lah last dia. Tapi dalam masa 2-3 hari, sorry, dalam masa 2 bulan tu saya boleh kumpul semua duit yang saya nak untuk saya buka tu. So in 2012, bulan Jun, saya berjaya masuk ke kedai baru ni. Maknanya daripada tahun Januari 2012 hingga ke Jun 2012, saya berjaya lah masuk ke kedai baru saya dekat Blair Mary, insyaAllah. Ada yang pernah datang ke Blair Mary, insyaAllah? Memang tak ada orang datang sebab tempat memang terpencil, memang ulu. Memang tak ada orang nak di sana pun, kecuali kalau dia buat bisnes hidung yang dia suka pus hidung kat situ. So, ini adalah gambar kedai. Sangat luas. Luas dia, ni hall saja, bahagian tempat ini saya. Dah sama luas dengan dewan ni dah. And kita ada bahagian depan lagi, yang mana bahagian depan ni ada hall kecil dan ada 3 bilik. Sewa sebulan lagi 2 bilik. Belakang dia je, ada storage. So, saya buat t-shirt printing dalam tempat ni, saya buat showroom. Tapi, tak adalah ramai sangat orang datang sebab location. So, gambar bahagian depan kedai, yang tu bahagian belakang kedai. Saya buat t-shirt printing. Akhirnya, finally, I have my table. Bila setiap kali saya print, saya boleh print 72 line sekali. And dalam masa satu hari, saya boleh print 1,000 line. So, daripada 1,000 line t-shirt tu, sehari tu kadang-kadang you boleh untung RM3,000, RM4,000 dah. Daripada t-shirt printing. And, kalau tahun 2012 dulu lah kan, memang fokus saya tak macam sekarang. Dulu saya jual t-shirt yang saya suka je. Contohnya baju Dragon Ball, baju Iron Man. Baju Iron Man, sebab saya memang suka layan ni semua.